Settle. Bismillahirrahmanirrahim. Ni electric holder. Aku beli dekat Shopee. Nanti aku akan letak link dekat description. Pastikan yang original. Yang aku beli ni yang original daripada Joyroom. Okay. Sebab dia banyak yang fake. Okay, kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dia ada manual electric holder. Ni dia punya clamp, disebut van clamp. Okay, van clamp. Ni kabel charging USB-C. Ni electric holder dia. Electric holder. Kita tengok dekat sikit. Okay, make choice is simple. Okay, bila tekan ni, dia akan buka. Tekan yang ni, dia akan tutup. Okay, ni bagusnya sini dia pakai ball joint ni yang dia ada getah dalam ni. So kalau setengah ball joint dia akan bunyi crack kan. Tapi kalau yang ni dia akan silent je. Bila kita pusing gerak-gerak dia akan silent je. Okay, ni point untuk charging. Okay, bila kita charge dia, bismillah. Okay, tu bermakna dia sedang charging. Alright, kita pasang dulu. Okay, masuk ni dulu. Sini. Okay. Ketat takut nanti masuk angin. Okay. Alright, tengok bila kita ketatkan dia boleh pusing lagi. Sebab dia ada getah dalam tu. So dia tak bunyi bising lah. Dia silent je. Tak ada bunyi pelik-pelik pun. Okay, bila kita nak letak phone, tekan sini. Okay. Okay, tekan phone. Ni kalau tengok getah ni dia macam dia melekit sikit. So dia tak akan, insyaAllah phone tak akan jatuh lah. Dia getah dia ni melekit tau. Nampak? Dia ni melekit. Letak phone. Kita nak support nanti dekat aircon vent tu, nanti ni support je. Nanti aku tunjuk cara nak buat. Nak sabut. Okay. Okay, tak cabut pun. Okay, jom kita pasang kat kereta pula. Nak data besar tapi murah, pakai 1xy Lite. Nak expired panjang, pakai 1xy prepaid. Jom bersama kami, jana pendapatan pasif. Pemasangannya sangat senang. Okay, kita buka je ni. Lepas tu masuk je lah. Alright. Okay, masuk dalam. Dah siap. Kemas lah. Okay. Settle. Okay, yang ni pula phone holder yang biasa. Okay, yang manual punya. Kalau kita nak letak phone, cara dia macam ni lah. Okay. Banyak effort sikit kan. Lepas tu kalau nak ambil pula, macam tu lah. Bila kita guna electric holder ni, kita tekan tepi ni dan kita masuk phone je. Okay, masuk, tekan, dah settle. Tak perlu kita nak adjust dah. So nak buka, tekan tepi ni, ambil je. Masa bawa phone tak boleh lah kita nak angkat panggilan. Kita guna Bluetooth punya audio kan. Letak je balik. Okay, settle. Tu senang je guna electric holder macam ni.
Okey, macam biasalah, kalau video ini bermanfaat, bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe kat bawah tu, dan jangan lupa share video ni